Terima kasih rakan tugas di Angkasa Puri. Indeks jenayah yang menurun secara konsisten sebanyak 38% selama 7 tahun berturut-turut sejak 2011 hingga 2016 menyaksikan pencapaian polis negeri dalam membanteras jenayah. Justru itu, kerajaan negeri melalui Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berpuas hati dengan usaha itu dan mengakui PDRM turut menjadi tunjang kepada pembangunan pesat di Johor. Akuinya lagi, masyarakat terhutang budi dengan semangat dan kesetiaan anggota polis dalam berkorban menjaga dan mempertahankan keamanan di negeri ini. Maka sebab itulah rakyat Johor tidak dapat menikmati keamanan dan kemakmuran seperti sekarang. PDRM adalah pasukan yang telah memastikan negara kita dan Johor khususnya kekal sebagai negara hukum ataupun a nation ruled by the law. Beliau berucap dalam majlis makan malam jasa mudi kenang Ibu Pejabat Daerah IPD Seri Alam. Dalam majlis sama, 40 penerima menerima sumbangan masing-masing daripada Yayasan Pasir Gudang. Sebab dah lama kan suami tak ada, jadi terasa sedih lah, dihargai lah. Bersyukur sangatlah dapat bantuan jugalah untuk anak-anak sikit. Alhamdulillah sangat. Melalui program pengesanan awal TB secara berterusan yang dilaksanakan Jabatan Kesihatan Negeri, membolehkan 146,000 golongan berisiko penyakit berkenaan menjalani saringan tahun lepas. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan, Alam Sekitar, Pendidikan dan Penerangan Negeri Dato' Ayub Rahmat, pengesanan awal penyakit berkenaan dapat membantu mengawal penularan TB. Rekod menunjukkan 2,331 kes TB dilaporkan di Johor pada 2016 dan angka itu menurun 3.4% pada tahun lepas, iaitu sebanyak 2,251 kes dilaporkan. Ini adalah merupakan hasilnya apabila di peringkat nasional meningkat tetapi di negeri Johor kita menurun, dan ini adalah merupakan usaha yang dilakukan secara berterusan yang dilakukan oleh jabatan-jabatan. Sehubungan itu, individu yang dijangkiti dan berisiko perlu memberi kerjasama dengan pihak bertanggungjawab dalam memutuskan rantaian jangkitan penyakit TB. Bukit Layang-Layang di Pasir Gudang menjadi lokasi seterusnya siri jelajah Karnival Sehati di RTM. Bagi memastikan kelancaran program sepanjang 3 hari, persiapan akhir giat dijalankan termasuk kakitangan Selamat Pagi Malaysia SPM. Penerbit SPM Suzila Abdul Ghani menjanjikan pelbagai pengisian menarik melibatkan ekonomi, pembangunan dan kebudayaan Johor bakal ditampilkan kepada penonton. Keunikan makanan negeri Johor itu yang akan kita tampilkanlah dalam masa 3 hari itu. Dan selain daripada itu, kemuncak daripada siaran kami apabila adanya pelancaran Hari RTM oleh Yang Berbahagia Datuk Ketua, Yang Berbahagia Ketua Pengarah Penyiaran pada 31 hari bulan, di mana kita rangkumkan pelbagai pengisian yang menarik. Sabtu ini bakal berlangsungnya pelancaran Hari RTM ke-72 oleh Ketua Pengarah Penyiaran Dato' Abu Bakar Abdul Rahim. Bukit Layang-Layang dipilih sebagai lokasi karnival berikutan kedudukannya yang strategik selain terkenal dengan penganjuran festival layang-layang sedunia. Seramai 10,000 pengunjung dijangka hadir sepanjang 3 hari karnival yang bermula esok hingga Ahad. Mencukupi untuk merangkumi kesemua elemen-elemen yang berada dalam negeri Johor lah, contohnya warisan, kesenian dan juga kita nak menunjukkan kata mafakat Johor itu sendiri. Sebab kita akan join juga dengan komuniti daripada Johor, komuniti daripada Sabah dan Sarawak sekali. Dan seperti biasa, saya rasa macam Johor ni memang dikenali dengan kesenian lah. So kita akan tampilkan banyak yang daripada kesenian. Contohnya seperti baju-baju tradisional daripada negeri Johor dan juga artis-artis daripada negeri Johor sini lah. Kita tahu memang budaya negeri Johor ni memang begitu tinggi lah kalau kita tengok kan. Johor merupakan negeri terakhir selepas karnival serupa diadakan di negeri lain. Antaranya Melaka, Sabah, Terengganu dan Kedah. Setakat ini sahaja perkembangan dari selatan tanah air. Kembali semula ke Angkasa Puri. Salam hormat.